anak penyu berenang. Anaklah penyu, anak penyu berenang-renang. Bebas gembira, bebas gembira di dalam laut. Anaklah penyu. Marilah kawan, mari kita menambah ilmu. Supaya kita bijak selalu. If you net. Hmm. Sudah dua lah. Dah jemput, jemput, jemput. Makan malam, makan tengah malam. Itu dia. Masih jauh, masih jauh. Mana dekat? Cakap kita fikir esok. Hai. Oh dia. Ya, mai, mai pergi online, pergi online. Kek dah lambatnya tu meremek ni. Tu tak mai. Tok masuklah tu. Hai. Ada. Video. Ada terkeluar frame. Oh dia, maklum terkeluar frame. Bawa masuk, bawa masuk, bawa masuk, bawa masuk. Yo dia main tuan. Yo. Ui! Muka tak ada, kena lagi dia berpening. Lagi. Jom, Dira.